Hello guys, assalamualaikum semua. Welcome back to my channel, Syari Fudin Zaidi. Dan jangan lupa subscribe, okay? Okay guys, kali ni aku nak buat video vlog, okay? Kau nak tengok vlog apa? Tunggu esok pagi lah guys, sekarang dah malam guys. Aku mengantuk gila guys, mengantuk guys. Cakap pun dah macam tak ada suara guys. Tengok mata pun dah mengantuk gila guys. Bye bye, jumpa esok guys. Tidur dulu. Sekarang dah pagi guys, dah pagi. Aku dah siap semua, garam bag semua. Aku nak gerak dah. And kau nak tahu pergi mana? Aku sebenarnya nak pergi, Nampak tak pergi mana? Politeknik PUO guys. Aku nak pergi ambil barang, barang dekat poli kan. Dan mesti korang tengok mata aku macam lawak sikit. Cuba kau sebelah sis mas, sebab aku pergi garu dia. Terus bengkau ambil kau. Aduh hai. Okay guys, jom kita pergi politeknik. Let's go. Okay guys, jom aku tunjuk korang macam mana aku kemas barang dengan cepat. Let's go. Guys, dah sampai. Kita akan buat vlog. Vlog gila guys kali ni.
barang ni kita. Waduh guys, banyak barang yang nak ambil guys. Gila. Dalam waktu tak cukup guys. Zidin, bye-bye. Buka lu. Syiman, bye-bye. Bilik kan. Ni, bilik. Pian baby. Ni, Wan. Bye-bye, Wan. Ni, bilik. Harry. Bye, Harry. Buka lu, Harry. Kipas tu beritup. Let's go, guys. Ciao lu. Baru je. Sem depan pula, guys. Let's go. Kunci guys. Aduh, tak kunci. Okay guys, kita boleh balik guys. Let's go back to the home.